Saya bekerja sebagai call center Ayam Mas. Setelah bekerja selama 2 tahun. Saya kena electric shock pada 2010. Akibat daripada tu saya burn separuh badan dan dimaklumkan tangan saya terpaksa dipotong dalam masa 5 hari. Pihak KSO ni membantu daripada segi masa awal-awal tu, dia bantu daripada segi rawatan. Dia membayari rawatan saya. Lepas tu saya dimaklumkan ada satu program return to work. Program return to work ni bagus daripada sebab dia membantu daripada orang yang kurang upaya untuk kembali bekerja. Dia menggalakkan kami untuk keluar daripada kehidupan yang seorangan ke, so dia untuk bertemu masyarakat, bergaul sesama untuk mengembalikan kehidupan normal mereka. Kalau tiada pihak PKSO, saya tak tahu macam mana keadaan saya. Mungkin saya pakai kursi roda saja ke, atau saya duduk rumah saja ke. Dengan adanya PKSO, saya dapat alat palsu dan bekerja seperti orang lain, dan semestinya saya berterima kasih kepada pihak PKSO.